kehadiran ke sekolah pada satu-satu masa adalah hanya 50% daripada enrolment keseluruhan. Bagaimanakah kita nak laksanakannya? Kita akan laksanakan penggiliran minggu. Murid dalam satu kelas akan dibahagikan kepada dua kumpulan. Dan kita laksanakan pembahagian kepada dua kumpulan ini untuk semua kelas. Sebagai contoh, tingkatan 5A akan dibahagikan kepada dua kumpulan. 5A kumpulan 1 seramai 18 orang, 5A kumpulan 2 seramai 18 orang. Minggu pertama, murid kumpulan A akan datang ke sekolah secara bersemuka, maka dan murid kumpulan B akan berada di rumah untuk PDPR.